hắn thấy ngộ. Đây là lấy lá chu. Ngồi ngồi cái nó. Mà tí mà tí mà tí mà tí mà tí mà tí. Không thấy ngộ tu cho mày. Nhìn vừa mà tí. Tu chả phải kì anh em mày xíu đi cơ mà. Lẹ hà. Tu tấm quỷ mó to không có ai dừng đi. Guys, guys, tengok ni guys. Tengok nombor ni. Nombor ID dia guys. Report, report, report ramai-ramai. Oh, korang tengok, oh, main COD ni. Macam lagi sambil lain je. Oh. Luar. Luar tak habis rasanya ni. Korang tengok tu. PUBG ke apa? Mati, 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 mati. Ah, ram tak mati-mati. Luar tak habis kaya ni. Luar tak habis, baru tak habis. Pung kohang. Oh guys, report report guys. Auto report lah kalau gini. Tahu. Tengok dia punya. Tak payah tak payah. Rupa macam kucing. Kita tembus. Kita tembus lagi. Orang lain nak liga tahu buat susah. Tahu buat susah. Oh ya, dia tolong macam jauh. Tengok dia punya. Apa main cicit ni guys. Dia jadi macam kita ni tak keluarkan kita punya ni. Oh tu depan. Tebing ya. Tembok macam mangkuk. Kita tengok guys, lari laju punya lari kan. Parong. Mangkuk ni kau tu lead cam tak dapat. Ni lima orang tengok dia stay kot. Stay tengok. Kau lima orang? So, seorang geng dia. Mati dia. Dia maju, dia maju. Dia berani lawan cerita lah. Dia berani lawan cerita guys. Oh, wow. Dia dalam batu. Dia dah buat kira. Weh, orang pro. Orang nombor satu. Are, dia dalam batu. Weh, what? Dia dalam batu. Macam mana orang nak tembak dia? Pedih pula. Tuh, tak boleh main keliling. Gila kau ni. Wih, kau ni cerdik, kau ni cerdik. Wih, dia cerdik guys. Kawan ni memang cerdik lah. Tuh, ni pun wajib like. Like guys, like. Jumpa nombor ID ni like. Wih, dia ni cerdik. Tak boleh main keliling. Dia keluar. Kenal boleh main lah. Nice kepada. Ha? Kalah cerita tu. Ah ni jump cheater. Bukan. Okay, mantap kali guys. Dah biasa lah orang cheater eh. Auto tolak rank lah guys. Auto tolak rank. Tolak rank. Okay guys, semoga korang terhibur dengan video cheater. Rank set ya. Kita jumpa lagi di next video.